Okey, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi kepada semua murid-murid tahun 5. Okey, hari ini kita akan masuk pembelajaran yang baharu, iaitu topik GSIM. GSIM dalam bahasa biasa yang murid-murid gunakan adalah topik berat. Okey, dalam GSIM ada dua unit yang murid-murid kena ketahui. Yang pertama, unit kilogram. Okay, itu yang pertama. Dan yang kedua, unit gram. Okay, sebelum kita nak mulakan latihan kita, saya nak murid-murid tuliskan dahulu hari dan juga tarikh. Okay, hari ni hari Selasa. Dekat buku sukses ke, sir? Ya, terus buat dekat dalam buku sukses. Oh tak, dalam buku panjang lah. Buat macam biasa. Dan kotak kita tu. Okay, dan tarikh 29 Jun 2021. Okay, tulis dalam buku panjang ya. Okay, kita lihat soalan yang pertama. Arahan. Tukarkan kepada gram. Okay, tukarkan kepada gram. Okay, sama seperti topik panjang, topik GSIM pun ada T dia. Tapi dia ada satu T je. Iaitu T kilogram dan juga gram. Dan gram dia ada dua garisan. Maksud dua garisan tu, dia boleh masukkan tiga nombor. Nombor pertama, kedua dan juga ketiga. Okey, kita masukkan sekarang nombor yang diberi. 6 kilogram. Masuk dalam rumah kilogram. 6. Okey. 300. Kita masuk dalam rumah gram. 300. Okay, sekarang saya nak tanya dengan murid-murid. Jawapan nak unit depan ataupun unit belakang? Dia nak gram tu. Unit depan atau belakang? Belakang. Okey, kalau belakang apa yang kita kena buat murid-murid? Saling je. Saling sahaja. Je. 6,300 gram. Sudah selesai. Okay, soalan nombor 2. 9, 7/10 kilogram. 7/10. Ada tak saya pernah beri 7/10? Cuba tengok. Tak pernah eh. Okey, kalau 7/10 maksudnya buat bulatan dekat nombor tu 700 gram. Ingat sampai bila-bila. Kalau saya tanya 7/10 kilogram. Berapa nilai dia? 700 gram. Okay, sekarang kita buat T kita. Kilogram, gram. Okay, buat dua garisan. Kita masukkan nombor kita. 9 dekat depan. 700 tu kena masuk rumah apa? Kena masuk rumah gram.
700. Jadi jawapan nak unit belakang. Nak unit belakang kita kena buat apa? Salin sahaja. Salin sahaja. 9,700 gram. Sudah selesai. Boleh faham murid-murid semua? Boleh. Okay, tengok soalan seterusnya. Tukarkan kepada kilogram. Soalan tu, tukarkan kepada kilogram. Nyatakan jawapan dalam perpuluhan. Okay, kita buat latih kita seperti biasa dulu. Kilogram, gram. Okay, buat dua garisan. 700 tu rumah apa? Cuba murid-murid tengok. 700 tu rumah apa? Gram. Rumah gram. Jadi masukkan dalam gram. Jangan masuk dalam kilogram. Masukkan 700. 700. Rumah kilogram. Ada nombor tak dekat situ murid-murid? Tak ada. Kalau tak ada nak letak nombor apa? Sifar. Letak nombor sifar. Jawapan nak unit depan ke nak unit belakang? Depan. Unit depan. Jadi kita kena letak titik. Letak titik dekat sini. Dekat tengah-tengah dia tu. Okay, tulis balik jawapan dia. Sifar perpuluhan 7 sifar kilogram. Cantik tak nombor tu banyak sangat sifar? Tak cantik. Jadi kita cantikkan nombor tu. Sifar perpuluhan 7 kilogram. Selesai. Tapi dalam peperiksaan murid-murid, dua-dua jawapan itu adalah betul. Ha, ingat, dua-dua jawapan adalah betul. Ha, jadi tak perlu risau. Siapa yang nak tulis sifar pun betul, tak nak tulis sifar pun betul. Okay, kita lihat nombor 4. Okay, kita buat T. Okay, semua orang cuba buat dulu. Saya bagi masa seminit. Siapa betul dapat bintang macam biasa. Tak, kalau Fidaus pun dapat ke? Dapat. Ingat, gram boleh masuk 3 nombor sahaja. Okay, kita lihat jawapan. Siapa betul boleh dapat bintang eh. Okay, kita masukkan nombor tu. 8
Satu, tujuh, dua. Jawapan nak dalam unit kilogram, unit depan. Kita letak titik dekat tengah-tengah dia. Jadi jawapannya adalah 2.718 kilogram. Okay, siapa betul? Angkat tangan. Raise hand. Okay, good. Bagi 5 bintang. Hey, ya. Yeah. Kalau yang pakai buku tulis boleh buat eh? Boleh. Jangan tanda pakai pen merah, Aaron. Oh. Tanda pen pakai pensil dia dulu. Nanti saya tandakan dekat sekolah. Okey, cuba buat soalan nombor 5 pula, murid-murid. Cuba buat soalan nombor 5. Buat T dulu. So, yang tadi berapa bintang, sir? 5 bintang, Abas. Awak betul ke salah, Abas? Betul. Okey, good. Nanti naik sekolah bulan 9, nanti kita kira bintang kita. Kali ni dapat hadiah besar sikit lah. Sebab berbulan-bulan kan tak jumpa kan. Bagi duit raya lah. RM10 ke RM20 ke. RM100. Amboi Reza nak RM100. Siapa yang tak dapat bintang dapat RM1 je. Sofia kata okeylah RM1. Boleh beli air. Okay, baik, kita semak jawapan kita. 5 kilogram, masukkan rumah kilogram. 5. 900 masuk dalam rumah gram. 900. Jawapan nak dalam kilogram. Letak titik. Jadi, jawapan kita 5.9 sifar-sifar kilogram ataupun 5.9 kilogram. Okay, siapa betul? Raise hand. Saya. Saya. Okay, good. Bagi 5 bintang. Saya. Okay, good. Okay, soalan yang terakhir Tukarkan kepada kilogram. Tapi dia letak bintang ke tak ya? Letaklah yang tadi tu bintang. Okay, tapi jawapan nak dalam pecahan. Jawapan nak dalam pecahan. Okay, sebelum tu, murid-murid dah bawa buku sifir ke belum? Dah. Okay, good. Sebab kita nak pakai sifir ni. Okay, tengok macam mana cara saya buat. Jawapan nak dalam pecahan kan? Okay. Senang je. Okay, jadi langkah pertama kita buat nombor. Okay,
400 per 1000. Okay, itu langkah kita yang pertama. 400, bawah dia mesti per 1000. Bila nak jadi pecahan. Okay, itu langkah kita pertama. Okay, langkah kita kedua. Ha, ada nampak sifar-sifar kan? Kita potong-potong dulu. Potong sifar. Potong sifar. Potong sifar. Potong sifar. Ha, sekarang saya nak tanya nombor apa yang tinggal tu murid-murid? 4/10. Okey, tulis 10. Dulu. 4/10. Okey, sekarang baru tengok buku sifir. Cuba murid-murid tengok sifir. Sifir apa yang ada nombor 4 dengan nombor 10? Ha, tengok dalam buku sifir sekarang. Sifir apa sifir yang ada dalam 10? Dua. Sifir berapa, Aaron? Dua. Okey, sifir dua. Okay, cuba tengok sifir dua semua orang. Okey, berapa kita dapat 4? Dua. Okey, potong. Tulis nombor dua. Okey, berapa kita dapat 10? 5. Potong. Tulis nombor 5. Okey, jadi jawapan kita apa tu murid-murid? Sebutkan. 2/5. Okey, jadi jawapan kita 2/5. Jangan lupa dia minta jawapan dalam apa tu? Kilogram. Ha, letak kilogram. Okay, kita tengok soalan nombor 7. Tengok betul-betul. Okay, yang satu tu murid tulis besar-besar dulu dekat tepi. Ah, sebab ada nombor 1 dekat depan kan. Ah, sekarang kita selesaikan yang 300. Tulis dulu langkah kita pertama. 300 per 1000. Okay, Reza dah buat ke belum? Buat apa, sir? Itulah 300 per 1000 tu. Dah tulis ke belum? Dah. Okey, langkah kita yang kedua, nampak sifar, apa yang kita kena buat murid-murid? Potong. Kita potong. Potong satu, potong satu. Ada lagi satu sifar. Potong satu, potong lagi satu. Nombor apa yang tinggal tu murid-murid? 3/10. Tulis dulu dekat bawah dia. 3/10. Okay, ada tak dalam mana-mana sifir nombor 3 dengan 10? Cuba tengok dalam buku sifir. Ada tak 3 dengan 10 dalam mana-mana sifir? Ada. Ada? Dalam sifir berapa, Bas? Ada. Tak ada. Ada ke tak ada? Tak ada kan? Tak
Tak ada. Ha, kalau tak ada, itulah jawapan kita. Tulis balik dekat atas. 3/10 kilogram. Ha, nombor satu tu letak ke tepi eh? Letak ha, dekat tepi tu macam saya tulis tu. Kita letak dekat depan dia. Jadi jawapan... Apa dia, Aaron? Jadi nombor bercampur. Ya, yeah, jadi nombor bercampur. Ha, dekat depan tu jadi nombor bercampur. Jadi jawapan kita apa dia, murid-murid? 1/3/10 kilogram. Okay, good. Okay, nombor 8. Ha, sama juga, letak dulu terus siap-siap 7 dekat depan. Ha, jadi nombor apa yang kita nak gunakan? 250. Ha, letak 250 per berapa murid-murid nak jadi pecahan? Per berapa murid-murid? Per seribu. Pandai. Per seribu. Ha, langkah seterusnya, nampak sifar, apa yang kita kena buat? Potong. Potong sifar. Potong sifar. Yang tinggal sekarang nombor apa tu murid-murid? 25/10 per 100. Pandai. Cuba tengok sifir. Ada tak 25 dengan 100? Ada. Sifir berapa, Aaron? Sifir 5. Okey. Sifir 5, ada tak 25? Ada. Ada. Okey. Berapa tu dapat 25? Potong dulu. Berapa dapat 25? 5. Okey, tulis 5. Okey, 100 kan macam besar. Ambil nombor 10 dulu. Ada tak nombor 10 dalam sifir 5, murid-murid? Ada. Berapa? 2. Potong dulu 10, letak 2. Ah, kalau sifar, potonglah, letak sifar. Ha, jadi nombor berapa tu sekarang, murid-murid? 5/20. Okey, check lagi sekali dalam sifir. Ada tak mana-mana sifir 5 dengan 20? Ada. Sifir berapa, Syafiqah? Ada. Sifir 5. Ha, sifir 5. Berapa kita dapat 5? 1. Berapa kita dapat 20? 4. Pandai. Dah dapat jawapan dia. Ha, jawapan dia tu berapa? 1/4 kilogram. Okay, cuba bacakan jawapan akhir dia tu, murid-murid. Berapa jawapan akhir dia tu? 1, 2, mula. 7/4 kilogram. Okay, good. Betul. Tahniah. 7/1/4 kilogram. Okay, itu jawapan kita. Selesai buku sukses. Okay, murid-murid jangan keluar lagi tau. Hari ni saya nak buat quizy.